Vai, Saddam, jangan hilang. Derek. Pergi, apa main bawah, eh? Mama! Saya tolong tak cerana, Paji. Rasa pakar lo, Rasiah. Kaske pakar lo, Kaske. Rasiah, lagi Rasi pakar lo. Nih, Rasi pakar lo, Bapak. Bapak, lagi Rasi. Haa, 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 haa. Pakar lo, unggul, bas. Haa, pakar lo, unggul. चलो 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 पति चलो आप बस इधर से मोड़ लोगे बस हो गया भाई इतना सही है